Jadi kita telah menyerbu ke sebuah rumah iaitu di Taman Ria Simpang di Taiping, dan semasa serbuan itu kita telah dapat menahan dua orang lelaki iaitu berbangsa keturunan India lah, ya. Salah seorang berumur 33 tahun, dia suspek ini bekerja di sebuah bengkel besi lah di Taiping, dan yang seorang lagi berumur 57 tahun dan bekerja sebagai pekerja di Majlis Bandaran Taiping, ya. Kedua-dua mereka ini tinggal di Taman Damai Simpang. Jadi lanjutan daripada itu, pemeriksaan secara teliti telah dilakukan dari semua bilik ke bilik, dan kita telah terdapat kesan sejumlah dadah, ya, selam jedah, dan yang beratnya sebanyak berat kasarnya, berat kasar 2875 gram. Iaitu persamaannya lebih kurang dalam 6.4 pound lah, ya. Jadi ini dadah jenis heroin, ya. Dan turut dirampas ialah dadah jenis ganja iaitu seberat 1 kilogram dan jumlah keseluruhan dadah tersebut dinilaikan lebih kurang dalam RM100,000. Jadi kedua-dua penama ataupun suspek yang ditangkap di rumah yang kedua ini merupakan berbangsa India lah, ya. Keturunan India, dan seorangnya berumur 22 tahun yang tinggal di Taman Aur Mesra, AUR Mesra, Taiping juga. Dan yang kedua ialah seorang lelaki India juga berumur 19 tahun dan juga dia tinggal di alamat yang sama. Dan kedua-dua mereka ini dapati positif, positif ganja, dan kita menganggapkan bahawa mereka kedua ini adalah bertanggungjawab untuk mengawal dadah di dalam rumah tersebut, dan juga mereka ini sebagai pihak yang bertanggungjawab untuk membungkuslah dadah-dadah ini dalam bentuk bungkusan yang kecil bagi tuju jualan secara runcitlah kepada pembeli-pembeli ataupun pada penagih-penagihnya tadi. Jadi kalau kita lihat di sini, kita telah dapat menahan sebanyak 3 buah motokar, ya, dan jenis Toyota, Proton Wira dan juga Honda EX5. Ya. Dalam masa yang sama, kita juga telah menahan sebanyak 6 buah motosikal. Dan kita percaya harta ini adalah dibeli di atas hasil jualan dadah. Ya. Dan selain daripada itu, kita telah pun dapat kita telah merampas juga handphone ataupun handphone dan barang-barangan emas lah, ya, seperti cincin, rantai dan sebagainya. Dan juga kita telah dapat kita telah merampas buku-buku akaun mereka yang berkenaan, yang keseluruhannya kita dapati jumlah yang kita rampas ataupun yang telah pun kita sita ialah sebanyak RM250,000 lah, lebih kurang begitu, ya. Jadi untuk ini pihak polis sedang menjalankan siasatan yang lebih lanjut lagi, ya. Dan wang tunai bersama mereka ketika itu sebanyak RM12,000 lah, ya. Okay. Okey, jadi selain daripada itu, apa yang perlu dimaklumkan di sini ialah kes ini merupakan kes yang terbesar bagi tahun inilah, ya. Yang kita percaya bahawa jumlah yang besar, ya, yang telah kita rampas hasil dadah-dadah yang besar itu, ya, jumlah yang besar itu, ini kita percaya adalah untuk diedarkan kepada pasaran, khususnya dijual seruncit kepada penagih-penagih di sekitar kawasan berdekatan, khususnya daerah Taipeng, Selama dan Kelian, ya. Dan kita percaya juga ada lagi pihak-pihak yang mungkin membeli dadah dari mereka ini untuk dibawa ke untuk tujuan jualan di kawasan-kawasan daerah yang lain. Alhamdulillah. Okay. This small smoking actually Yusuf is in it per packet. Okay.
Jadi setiap ni ialah 2 gram ya. Dijual lebih kurang dalam harga RM8 di harga pasaran lah. Penjani yang dijual kepada penagi-penagi itu. Jadi very costly. Kadang-kadang penagi ni satu hari, satu ni bukan cukup, satu hari ni.